Oh, apa ini? Pagi dah. Katanya apa-apa dengan ayah, baik tanya cepat sikit. Saya akan tumpukan kempen secara bersemuka dengan pengundi di seluruh Port Dickson, kata calon bebas di kerusi Parlimen Port Dickson, Abdul Rani Kulub Abdullah. Beliau mengenakan pakaian busana pendekar bertanjak dan bertongkat datang bersama isteri, anak dan pengikutnya. Bagaimanapun, katanya beliau kemungkinan akan mengadakan ceramah umum untuk menerangkan hala tuju jika terpilih sebagai ahli Parlimen Port Dickson di tempat ramai orang, tetapi lokasinya masih belum dipastikan lagi. Menurutnya, berilah dia peluang berbakti kerana sudah 22 tahun berkhidmat bersama badan bukan kerajaan NGO. Katanya slogan Keep It Up Don't Give Up akan terus digunakan untuk memberi semangat kepada pengikutnya ketika berkempen. Abdul Rani berkata, dia akan berkempen di seluruh kawasan termasuk 5 kawasan Dewan Undangan Negeri Dun di bawah Parlimen Port Dickson ini.